kita telah mengangkat isu rang undang-undang perbaharuan bandar semula bandar ini di dalam JKPK dan kita dah minta KPK itu untuk explain kepada kita dan ini adalah bukti beberapa dokumen yang diberikan kepada kami tentang perkara ini dan kita minta supaya uh, dibentangkan draft mode sebelum dikeluarkan blue bill untuk dibahaskan untuk dibaca pacat pertama dan kedua dan dibahaskan kita nak blue bill itu sebelum dikeluarkan kita nak draft mode apa uh, yang boleh kita scrutinize supaya suara-suara uh, NGO dan juga AGI yang seperti dibawa oleh uh, Fadhil Ustaz Zamani tadi dapat diangkat dan dinyatakan concern dan diperbaiki dalam uh, rangka undang-undang tersebut. Sebab kita tahu dalam suasana sekarang, kerajaan mempunyai super majority. Ya, dia dapat two-third majority. Memangkan kita tak ada two-third majority, kita bawah. Jadi, kalau mereka tidak ada political will, kemungkinan... Bagaimana kita bahas pun uh, Raun data tersebut akan lulus ya. Jadi sebab itu kita mengambil jiwa negarawan Dan kita mohon supaya kerajaan juga mengambil jiwa negarawan Supaya kita mendetailkan, perkataan, memperincikan perkara tersebut Dalam masyarakat yang kuasa perniagaan khas Sebelum kita angkat ke peringkat uh, perbahasan di dalam Dewan, uh, Dewan Rakyat Kalau kita lihat kepada isunya uh, kita melihat dalam dalam kes ini kami bertanya apakah punca kuasa sebab concern di luar sana macam yang dinyatakan oleh Tuan Zamani tadi adalah berkenaan dengan polarisasi kaum ya isunya polarisasi kaum dan saya nak mengajak hadirin hadirat sekalian pada malam ini jangan pula mengatakan apabila kita berbicara tentang bangsa Melayu kami dikira rasis kenapa begitu kalau kita lihat kawan-kawan kita dari bangsa Cina contoh mereka mem, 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 memperjuangkan tentang UEC ya satu uh, persijilan uh, di peringkat sekolah sekolah private mereka untuk diberikan kelulusan oleh peringkat uh, pendidikan uh, pendidikan negara kita supaya boleh diterima untuk bekerja dalam sektor-sektor awam dan swasta di dalam negara kita diperjuangkan kenapa bila dia perjuangkan UEC dikira mereka tidak mereka tidak rasis bila kita perjuangkan tentang polarisasi kaum Kenapa kita dikatakan sebagai rasis? Bila kita memperjuangkan Islam sebagai agama persekutuan seperti yang termasuk dalam perkara tiga dan lembaga persekutuan, kenapa kita dikatakan rasis? Kenapa bila kita nak buat satu um, guideline mana-mana acara perayaan yang kita boleh pergi dengan kita tak boleh pergi kerana kita ada batasan akidah? Kenapa dikatakan kita rasis? Ini hak kita sebagai orang Islam dan orang Melayu. Jadi jangan tuan-puan bila dengar ulasan saya dan juga tuan zaman ni ustaz zaman ni tuan pang kata dah tak ada masa depan dah politik negara kita apabila orang muda ini pun dikatakan rasis dan orang yang nampak muda pun dikatakan sebagai rasis sedangkan kita memperjuangkan apa yang termaktub dalam perlembagaan isu orang ni paling yang kita nampak ialah isu politik kaum kita tahu tentang uh, pembaharuan contoh Razak Mansion daripada rumah yang teruk sekarang ni cantik strukturannya Uh, kemudiannya uh, kita tengok Kerinci Kita tengok uh, Central, KS Central dan sebagainya Banyak kawasan kawasan hotspot ini Apabila dibangunkan Dia menghasilkan hasil yang lumayan Kepada kerajaan dan juga pemaju Baik, kita tidak tolak perkara tersebut Hatta bila kita tengok uh, Tentang isu yang mengatakan Kalau berlakunya rumah strata Apakah uh, penduduk asal mendapat rumah? Dimaklumkan dia akan dapat rumah secara percuma Betul. Tapi bila kita question, okay fair enough percuma, tapi bila you buat condominium mahal dia akan ada maintenance fee. Sampai bila mereka nak membayar maintenance fee. Dia kata the first 5 years dia akan uh, dia akan free of charge. Hmm. After that kena bayar. Soalan saya, soalan kami juga ialah kenapa tidak diberikan kelonggaran sepenuhnya sebab mereka telah mem berkorban memberikan tanah yang mereka duduk daripada dulu lagi sehingga kan uh, mereka duduk kepada rumah ataupun tanah yang dan telah diberikan oleh kerajaan semata-mata untuk menaikkan uh, level hidup yang ada di situ atau memendengar kata kerajaan. Jadi kita bawa perkara itu kepada KPKT untuk diperhalusi. Itu yang pertama. Begitu juga bila kita kata tentang uh, apakah uh, bila diberikan rumah itu secara percuma, bagaimana pemaju nak mendapat keuntungan? Itu yang dikatakan oleh uh, Ustaz Zamani tadi. Bila rumah tu ada, katakan penduduk ada 100 penduduk dia tak akan buat 100 lot. Dia akan buat 300 lot. Sebab dia 100 lot tu diberikan secara percuma. So bagaimana, bagaimana mereka nak roll, dia pemaju tu nak buat rolling supaya bisnesnya ada return of investment. Definitely dia akan buat daripada instead of 100 rumah, dia akan buat 200 ke 300 housing lot untuk memastikan rumah-rumah tersebut boleh bayar balik kepada perkara percuma yang diberikan sebelum ini. Timbul persoalan yang kami maksudkan, seperti yang nyatakan oleh Tuan Zaman tadi ialah, Berapa persen yang kamu akan berikan kepada bumi putra dan berapa persen yang kamu akan berikan kepada nan bumi? Bila kita berbicara tentang liberalisasi ekonomi, tidak ada lagi, tidak akan ada lagi perkataan bumi putra dan juga bukan bumi putra. It's always sebab keuntungan. Ini yang kita concern. Kalau betul kita nak menjaga kemaslahatan uh, kaum yang dominan dalam negara kita, khususnya mereka yang telah lama bertapak di bandar kenapa tidak kita berikan percentage, percentage yang tinggi untuk orang bumi putera duduk di kawasan tersebut seperti yang dinyatakan oleh NGO dan juga NGI yang macam Ustaz Zaman ni kata tadi perbincangan kita dengan NGO, NGI itu saja punya syarat dia sama ada kita berikan sepenuhnya rumah-rumah tersebut kepada penjualan khas kepada bumi putera ataupun kita hanya memberikan beberapa percentage untuk diberikan kepada dan bumi putera dan sekiranya rumah itu tidak terjual Maka ia perlu diblok oleh kerajaan untuk dijadikan rumah kerajaan dan diberikan sewaan kepada barangkali government servant yang duduk di sekitar Kuala Lumpur. Itu kata-kata NGO yang kami angkat kepada pihak kementerian. Sebab suara NGO tu suara keramat. Suara NGO suara keramat. Sebab mereka ini adalah uh, uh, the mind that always think about masa depan. Dan idea mereka itu dikongsi bersama dengan kami sebagai ahli panel untuk kita angkat di dalam jatuh kuasa tersebut. Jadi kita menunggu apakah cadangan-cadangan uh, yang kita berikan kepada kepada KPKT untuk diangkat dalam draft mode. Saya akan pastikan sekiranya JKPK tidak mendapat draft mode, kami di peringkat ahli parlimen Perikatan Nasional kita akan buat press conference, kita akan panggil NGO, kita akan panggil NGI and definitely kita akan buat mass movement. Kalau perlu kita akan buat mass movement, kita buat demonstrasi untuk beritahu kepada rakyat yang langkah ini adalah langkah, langkah yang dilihat secara strategik untuk mengenepikan orang Belayu daripada duduk di bandar. Sebab itu saya kata awal tadi, premisnya jangan mengatakan kami resis apabila kami memperjuangkan hak kami. Kenapa bila kaum Melayu cakap tentang hak dia, kamu tak katakan dia resis. Tapi bila kami bercakap, dikatakan kami sebagai resis. Tak percaya, tengok. Uh, message message ataupun hantaran-hantaran dalam posting untuk kita ny live hari ini Akan ada uh, apa namanya fake account yang akan kata kami nuerasis Mengetepi kat orang Cina. Ini tidak ada perpaduan integrasi kaum. Come on. Nak cerita tentang integrasi kaum, kalau betul nak cerita tentang integrasi kaum, saya cabar orang Cina semua masuk sekolah kebangsaan. Macam nak? Dia masuk semua sekolah kebangsaan kita buat satu aliran saja uh, pendidikan. Saya saya yakin Ustaz Zamani bersetuju sangat tentang cadangan itu. Tapi kita tahu perkara ini perlu dibuat secara berperingkat. Dan kita tahu kebanyakan daripada perpaduan yang kita nak bentuk ini akan ada perkara-perkara yang kita perlu tampal keretakannya. Apatah lagi dalam keadaan sekarang yang banyak di antara kita yang mendapat maklumat yang tidak sahih daripada sosial media. Sebab itu, pengurusi, masa saya yang terakhir ialah kita sebagai konklusinya, kami di peringkat Perikatan Nasional kita mas, kita berpakat dengan NGO dan juga NGI di luar sana dan segala penataan NGO dan juga NGI itu kita bawa di peringkat jata kuasa dan perkara yang telah kita question kepada menteri kepada perdana menteri uh, kemarin di dalam uh, PMQT Prime Minister Question Time kita dah beritahu dah concern kita. Jadi kita harapkan the draft mode itu keluar dan dia address concern-concern concern yang telah kita nyatakan tadi. Sekiranya dia address, maka kamilah orang yang pertama akan mempertahankan orang ini insya-Allah. Kalau dia address concern-concern concern kami tadi. Maknanya kita kata pemilikan mesti 100% bumi putra. Kalau kamu kata tidak ada persen pun, barangkali 20% saja kamu berikan kepada dan bumi ialah semua bumi putra, tidak boleh dibuat penjualan secara pukal aa, kepada orang-orang lain kalau rumah itu tidak terjual, dia perlu pergi kepada uh, bantuan daripada kerajaan untuk memastikan pemaju juga aa, dibantu. Semua perkara-perkara ini kita dah angkat dan kita harapkan ia aa, didengar oleh pihak kerajaan dan kalau mereka buat tak dengar ataupun buat tidak tahu maka kita akan pastikan kita akan move rakyat kita akan cerita kepada rakyat di seluruh negara bahawasanya langkah ini langkah sumbang dan kerajaan ini wajib dijatuhkan pada PRU ke-16 nanti Allahuakbar